Yep, you both have it. Okay, where is the toss? Huh? Tadi ke bawah ha? Oh, okay. Maka atas lah set. Ada tu ya. Dekat apa nama itu? But I don't want to be alone. Drone, drone kan? Siapa drone ni kan? Oh, si teammate. Kawan. Kibra is roaming somewhere that us. I hear running. Ni ada aku. Eh, kau je tu kalau eh. Itu kau. Biar kau kau bermimpi yang tinggi. Kevin, he's inside. Nice. Juga kau kan terapa? Aku dalam probably. Buka lah King. Ini. Kau kau cuma keberani boleh. I got him. Cuba buka King. Full cover belakang. Sudah. Kapkan sama kamera apa? Dalam. Oh, sorry, I wasn't watching. That's Captain? Gila. Terkena huda. Nice. Oh. Ace kata. Entah yang dia tahu. Ace. I got Legion. You got Kibera 3 juga. Cupcake.